Mayor. Pero yung may baro dito yung ano na. Kaya ako nga ito. Oh, this kalinga ring din. Yabe, oo. The joy to fall. Apa kata? Aduh bang. Dua lagi. Aduh bang, aku. Aduh bang. Bisa. Aduh. Dia. Mana aku kata kon? Mark the location. Mana ya? Mark the location. Jauh, gampang. Serius, aku pun tak apa tu dia. Mau. Jauh dekat tu. Mana sana? Dekat kampus sebelah. Tu lah. Yo. Di belu ada biar. Ayo. Kita jumpa senapan terhebat. Ni ni. Eh, apa tu? Macam kena dengan lag. Hebat. Dia terhebat. Oh, dia gitu eh. Nak tumpang, nak tumpang. Ui, bau siapa tadi. Eh, kau lag ni nombor 4 ni. Bahaya buat kereta lag. Mana? Menolong. Eh aku jalan kaki, aku jalan kaki. Terus kaki. No. Aku ke belakang. Mana mana? Habis. Peace. Dia lagi. Bisa. Mana bos? Tak tahu buat gaduh tu. Takkan lagi. Habis dah. Mantap lah. Terbaik sifu. Mari. No, boring. Wah, tu itu dia. Ya, yeah, nombor 4 dia like ni. Dia sangkut kok. Tengok, Mat. Lutin dulu ke?
sih. Jadikan aku teriak apa ini? I got supplies. Aduh, saya kita tu. Mana saya tu? Lum. Saya ambil. Saya buat. Kau kerja orang apa? Oh. Apa saya buang buat ni? Mana jaki dia tu? Jauh yang kau jauh. Kau kenceng kan dia? Yang cucuk kan? Masalahnya bangkai di sini. Di mana? Buka. Oh, tu nak pergi situ eh? Eh, ramai orang. Ambil stream ni. Senyap kan? Sebab dia tahu aku ada main kat dalam game ni. Apa tu set? Apa set dia baik je? Handphone? Apa yang baik je? Tak ada baik je. Oh tu impressor. Ya. Ya. Tak rasa armor je. Aku nak test market je. Buat pun tak ada ni. Serius lah. Okay nak. Jom waktu pun. Aku dah lama lagi. Mana dengan kau? Kosak nama betul lah. Bagus, tak panggil. Attack the mark. Aduh, spender ke tak bawa? Kosak spender.
Dapat duduk depan. Tak dapat aku nak bayangkan ya. Embas eh. Marked a location. You nampak ni. Mai. This coding. Mai. Mandi dulu. Lagi ya. Marked a location. Marked an airdrop. Alamak. Kantoi. Capai. Mana pengguna DV ni? Kan tidur tu. Ah, kita. Kosong je. Perlu siap. Dapat tu kill cukup. Nombor 4 tu keluar terus apa? Ada. Naik teruk. Marked a location. Andi, mana mana. Dah lama. Menyelam. Marked a location. Tak ada. Aku dah cuba dah. Oh. Okay. Watch out. Marked a location. Okay, kena knock lagi siap. Serius lah mutun. Dia mat. Tunggu tak mat. Baik, aku nampak siap. Bila tiga. Arwah. Baik orang ni. Dari dua orang. Oh, ni. Marked a location. Marked a location. Eh, mat. Oh, aku nak ni pantat. Mana kau?
Mantap. Bosan. On top. Oh, wait, I'm gonna do.